pertama sekali lah Datuk Seri Dr. Wan Azizah, apa khabar? Apa khabar? dan juga Menteri Komunikasi kita Saudara Fahmi Fazil . Baik, sebelum tu apa-apa saya nak minta lesen dulu kepada Datuk Seri Dr. Wan Azizah. Saya panggil Kak Wan boleh? Boleh, no problem. Dia kena minta lesen dulu. Kalau tak ada orang kritik, ada dapat lesen kita boleh panggil. Lebih selesa, saya rasa kita dalam parti ni semua lebih selesa dengan memanggil Kak Wan dengan Kak Wan lah, kan? Jadi kita ada soalan-soalan santai kat sini . Dan pertama sekali mungkin saya nak tanya Kak Wan, ialah Kak Wan lebih selesa atau lebih suka cooking atau baking, dan kenapa? Dia cakap dekat sini. Cooking atau baking? Cooking or baking? Both. Cooking meh? Correct. Atau mungkin would you prefer making a sweet, something sweet or something savoury? Maybe that's a more appropriate question. What you want lah? Fuh. See. Apa you nak, kita try lah buatkan. Betul tak? What about your signature dish? I tak ada signature dish. Fuh. Yelah, dulu-dulu I tak ada signature dish. Lepas tu I belajar. Correct. Saya pergi ke, Kak Wan pergi ke New York. Masa tu Anwar ada dalam penjara. Lalunya I tak masak. Tapi bila dekat New York tu tinggi nak makan Malaysia, rasa Malaysia lah. Lepas tu adik saya lelaki Prof, dia profesor apa pun tak tahulah. Tapi dia ajar saya, profesor tu dia buat bengkang ubi kayu. Faham? So ubi kayu ni, kalau you are overseas, you can buy in the Asian shop. You beli dekat kedai Asia tu, you beli dah sagat, dah basuh dan disagat. You beli, pergi balik ubi kayu, you beli apa ni, santan yang apa ni, apa? Santan kotak. That santan kotak tu. Kotak tu. You tuangkan je semua, tahu gula sikit, and then buat two eggs, and then you put a bit of butter. Eh, buat garam jangan lupa. Kodak dia tak apa ni, tak lemak. Lepas tu you bake je lah. Faham? Very simple. Faham? Itu I think tu salah saya rasa. Kopi you seorang je ke? Saya seorang je. Kawan nak kopi ke? Tak ada, ni ada air cukup lah. Ada air cukup. Saya rasa tu memang tanda orang yang biasa memasak ni, dia punya resipi macam tu lah. You tambah sikit ni, tambah sikit ni. Dia is memang itu dia lah. Dia tak tengok buku dah, tak ada resipi dah. So memang I think that one is one of your signature dish lah, kan? Because you describe macam tu, kita tahu orang yang dah biasa masak ni, dia akan confirm sedap. Yang tak biasa masak, dia cuba ikut resipi ni, confirm kemungkinan besar tak sedap lah. Saya tengok masa bulan puasa hari tu, Kak Wan dengan Nur Izzah ada buat cooking show. Ya, yeah, the Izzah punya show. Kita mengalu-alukan keitibaan Menteri kita, Wilayah Persekutuan, Dr. Zaliha Mustafa, juga Dr. Panadol. Apa khabar Dr. Zaliha? Okay. Kita sambung lah, kita tanya saudara Fahmi. Kita Fahmi, you sebelum ni you dalam bidang lain lah, kan? Kan? Yeah. So dikatakan, andai kata tidak mencuburi bidang politik, adakah saudara Fahmi rasa you will continue dah terteruskan dalam bidang yang sebelum ni, ataupun mungkin masuk bidang lain? Saya macam tersesat masuk dalam bidang-bidang yang kadang-kadang bila difikirkan tak ada kaitan langsung dengan apa yang saya belajar dulu. Dulu saya belajar chemical engineering. Okay. Lepas tu saya jadi cikgu sekejap. Okay. Lepas tu saya masuk bidang teater agak lama. Ada bidang penulisan. Lepas tu tak tahu macam mana termasuk terjerumus ke dalam kancah politik. Jadi kalau saya nak balik kepada bidang teater tu, saya rasa tak mustahil. Dan memang saya rasa saya memang masih minat untuk menulis. Cuma sekarang ni tak ada masa lah. Tunggu pencin. Belum lagi, insyaAllah ada long runway lagi. Okay, jadi kalau katakan part yang teater tu lah, kalau diberi pilihan
watak macam mana yang mungkin boleh menarik hati saya untuk ni? Ya, saya buat teater yang bukan macam teater barat. Banyak daripada teater yang kita buat, dia adalah satu dari segi pengisian dia very political, very post-colonial, dan dia very deconstructionist. Jadi dia bukan teater yang orang biasa tengok lah. Dia teater yang kalau orang tengok dia kata, eh ni apa ni? Tapi dia bercerita tentang sejarah, dia bercerita tentang nasib rakyat, dia bercerita tentang lawan penguasa yang menzalimi. Itu yang biasanya teater-teater yang saya buat. Dia tak ada watak tertentu. Tapi kalau ditanya saya nak main watak apa, satu lagi, selalunya teater yang saya selalu perform, dia satu tak ada karakter, kebiasaannya tak ada karakter, ataupun kita main secara ensemble ataupun ensemble. Okay. Maksudnya semua orang, sebab saya nampak pendidikan politik awal saya, saya tak suka hero, saya tak suka watak hero yang terlalu ke depan. Okay. Dan saya lagi suka chorus, saya lagi suka ensemble, sebab saya rasa equally important. Dia ada jargon-jargon atau istilah-istilah teater yang mungkin kita boleh belajar hari ni. Banyak ensemble. Ensemble. Bunyi agak sophisticated kat situ. Terima kasih, Fahmi. Doktor, terima kasih kepada adik doktor. Kita hari ni kita buat sembang-sembang santai sikit. Jadi mungkin kita mulakan untuk doktor lah. Kita ni jenis yang keluar, lagi-lagi doktor sebagai seorang menteri kan. Dia jenis kalau keluar rumah ni memang susah nak balik lah. You must be prepared kan. Dan untuk doktor ni, you ada satu kelebihan dari segi wanita, di mana ada handbag. Laki dia kata ada poket saja kan. Jadi mungkin katakan, apakah 5 barang yang merupakan dibawa secara harian oleh doktor, your everyday carry lah. Lima atau kurang 5 pun boleh, tak ada hal. Okay. Yang pertamanya dah tentulah dalam handbag tu ada wallet. Okay. IC dan sebagainya. IC betul. Tu penting. Yep. Yang keduanya duit lah. Sebab kalau tak ada duit, payah juga. Yang ketiganya peralatan-peralatan wanita. Itu masing-masing faham lah kan. Okay. Yang keempatnya, biasanya saya masukkan juga dalam handbag saya tu macam handphone penting. Yang itu untuk communication. Orang kata kalau tak ada handphone, zaman dulu tak ada handphone ya. Kita tak mengisah pun boleh pun hidup tanpa handphone. Tapi sekarang ni tak ada handphone tak boleh, kena ada handphone. Yang kelima tu accessory lah, apa-apa yang yang ketika itu saya mungkin atau dalam keadaan mungkin program yang saya nak pergi tu memerlukan, dan saya saya bawa yang tu. Itu 5 perkara lah. Okey, mungkin satu soalan tambahan untuk doktor, sebab doktor cerita sebab dulu tak ada handphone, sekarang ada handphone. Rindu tak zaman yang tak ada handphone? Taklah rindu sangat, sebab tapi yang rindunya maksudnya suasana itu walaupun tanpa handphone kita okey. Tapi sekarang dia tak boleh. Itu maksudnya mungkin keperluan semasa lah. Tapi kalau dulu handphone yang tu kita kumpul handphone kawan-kawan keluarga lain yang handphone-handphone biasa tu, yang tu kita, that is also one of the important booklet dalam biasanya saya bawa ke mana-mana. Faham. Menarik. Okey. Kita kembali kepada Kak Wan. Boleh Kak Wan? Jadi soalan ni saya rasa ada orang kat sini, saya rasa orang parti ni mungkin tahu, tapi tak pernah bosan dengar lah ni. Detik awal pengenalan Kak Wan bersama suami. Gelak aku. Dia selalu cerita, tapi Kak Wan mungkin tak cerita sangat. Mula-mula jumpa Anwar Ibrahim. Hai, saya. Okey, saya tak pernah jumpa dia masa saya dalam student lah, lepas student. Lepas tu saya masuk Universiti Melaya, saya dengar nama dia. Okey. Lepas tu saya pergi belajar di luar negeri, saya tak kenal pun siapa Anwar Ibrahim. Dia masuk jail, dia keluar jail, too bad lah, dia punya problem lah. Tapi bila balik tu, saya dah apa ni, masa tu marriageable age lah kan. Tak ada siapa nak, tak laku.
Lepas tu dia orang kata Anwar Ibrahim boleh cari wife. Okay. Macam jadul lah juga dia punya macam matchmaking tu kan. Tapi first time I jumpa, mana lagi Atimat? Kat hospital lah. Boleh tanya, yang diorang cakap Anwar Ibrahim cari wife tu, diorang tu siapa? Abim lah. Dia kan Abim dulu lah. Ex-president Abim. Jadi siapa-siapa yang mungkin masih mencari tu, sama lelaki atau perempuan, boleh contact Abim. Diorang tak ada, because saya ni candidate sebab masa tu tak ramai pakai tudung. Jadi saya first few people yang pakai tudung. Early adopter, okay. Faham. Jadi saya jumpa dia, okay, I remember the date. Okay, date tak remember lah. Tapi saya kerja masa tu as houseman. Saya tak berapa tidur lah, dengar 2 jam ke something like that. I dengar kata Anwar Ibrahim datang ke hospital nak jumpa. Dia nak fly ke Tehran. Masa tu revolution, Islamic revolution of Iran. And he was, dia salah, tak payah adik, terima kasih banyak. Dia salah seorang daripada aktivis ketua youth leader yang dijemput untuk pergi bertemu dengan Imam Khomeini lepas revolution of Iran, Islamic revolution of Iran. Jadi dia dengan a few people from the Asian religion, Australia lagi saya tak ingat siapa. Lepas tu dia pergi sana. Jadi dia datang jumpa saya dalam kot 10 minit ke. Bukan dia cerita apa, dia cerita nak pergi Iran, pergi ni, satu hilang, 2 minggu hilang. Allah. Satu kandidat dah lepas tu. Tapi mujur lah dia came back. Alhamdulillah dia ada balik jumpa, and then mulalah negotiations nak jumpa bapak saya, mak saya. Tapi dia punya background ni susah sikit, mak bapak saya nak. Adalah demi history lama kan. Faham. Tapi alhamdulillah lah, saya rasa retrospectively kita boleh cakap negotiation tu successful dan everything okay lah, saya rasa. Alhamdulillah. Dah jodoh kan. Tak ke mana. Okay, baik Fahmi, mungkin kita nak tanya apa yang kita tanya Kak Wan sebelum ni. Do you have a signature dish or not? Ada. Signature dish saya ialah masak air. Well done. Masak air. No, I don't cook. Tapi untuk anak-anak saya, biasanya dia akan minta belah pagi ni, pagi-pagi dia akan minta katalah scrambled eggs. Tu saya buat lah. Okay, jadi okay. Signature dish untuk anak-anak. Tapi wife saya tak makan lah. Alhamdulillah, okay. So itu the basic dish lah, boleh lah. Alhamdulillah. Okay, Dr. Zaliha, so kita nak tanya sikit soalan yang mungkin mencabar untuk dijawab. Soalan senang tapi mencabar sebab menteri kan. Apa ni? Bila last Dr. Zaliha tengok filem? Sebab kita ada orang sendiri kat sini kan. Dan bila last tu kalau boleh bagi tahu filem apa? Oh, filem eh. Terakhir cerita Dato' Sri Anwar lah. Tak yang cerita baru ni. Yang apa tu Untold Story of Anwar. That was the last. That was the last one. I pergi tengok dekat itu lama dah tu. Saya yang terbaru ni saya tengok Sheriff. Film Sheriff. Kalau belum tengok lagi ni semua ni, kalau belum tengok lagi, kita ni adalah kumpulan yang lawan rasuah. Jadi kalau belum tengok filem Sheriff, kita kena support sebab filem ni satu, dia isu tentang lawan rasuah. Kedua, dia filem yang dihasilkan dengan dana daripada kementerian saya. Jadi tolong support saya, tolong support filem ini, pergi tengok filem Sheriff. Sempat advertise. Sempat kena selit sikit. Kak Wan mungkin? Kak Wan tak tengok wayang. Kak Wan yang ingat ke, of course macam Zaliha katalah The Untold Story tu terpaksa. Okay. Lepas tu dulu Kak Wan tengok Madu Tiga lah, Tiga Abdul lah, itu ingat kan? Jamil, aku ingat kedua, rupanya tiga, itu ingat. Dia
Semua orang ingat yang yang itu memang antara filem, mungkin filem ikonik untuk filem atau hiburan tanah air lah kan. Boleh lagi cakap mungkin filem Madu 3 itu filem kegemaran Kak Wan. Ada juga at the end lah kan, tapi saya dah cakap husband saya boleh kahwin. Poligami ni memang telah memang boleh dalam Islam kan, boleh. Tapi kau nak ikut Nabi tu, ikut betul-betul. Betul. Tunggu macam Kak Wan mati dulu kan. Setuju. Setuju. Tapi ingat ya, saya dengan YB Fadlina dengan YB Dr. Zaleha malam tu, kita buat sekolah untuk keadilan wanita, keadilan. Dan Fadlina kata Madu 3 tu pada akhirnya ada dia punya moral. Abang Jamil mesti berlaku adil. Malam ni rumah Kak ni, Batu Melani, Batu Rem 3, sampai Abang Jamil mampus. Betul. Itu betul. Dia memang, kalau kita tengok karya-karya kreatif dekat Malaysia ni kan, dia banyak, dia punya pengajaran selalunya atau mesej selalunya tersirat lah, tak, bukan tersurat lah kan. So kalau saya tanya kepada tapi Kak Wan, ultimate di sebalik itu kita nak cerita wanita ni jangan main-main dengan wanita. Betul. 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 So kita boleh tanya lagi dua tetamu kita ni dari segi mungkin tak juga filem, kita jangan kita cakap filem, kita ibarat filem lah. What's your favorite local film of all time bro? Sepanjang of zaman. All time. Then we have to go back to P. Ramlee lah. P. Ramlee, sebab dia punya filem dia level seni dia kita boleh anggap kalau nak dibandingkan terlalu tinggi kalau bandingkan dengan sekarang. Given the challenges, technical challenges, dia buat lagu, dia buat and the reality is that waktu itu ramai daripada pelakon-pelakon pun dia banyak ad-lib, tapi ad-lib dalam keadaan yang kita capture dan we get this, orang kata gems of lines lah kan. Jadi memang era Studio Jalan Ampas, the golden era of film tu, itu to me those were the best years. Tapi sekarang ni pun saya rasa ada filem-filem baru yang kualiti dia sangat-sangat baik. Macam tadi Kak Nurin kata filem Abang Adik. Filem Abang Adik ni sangat-sangat tinggi kualiti dia, bercerita tentang isu statelessness, isu ketidakadilan yang berlaku. So ada kualiti filem-filem baru macam Imaginor pun about loss, about memory. We have good films sekarang ni, dan saya pohon semua kita mesti sokong, mesti support, mesti pergi tengok filem-filem tempatan, bagi peluang supaya mereka boleh terus menghasilkan karya-karya yang baik yang menceritakan kisah-kisah rakyat Malaysia. Dr. Zaleha mungkin boleh. YB Ultimate, saya sebenarnya kalau saya tengok cerita-cerita, saya sebenarnya lebih suka dan cenderung untuk tengok cerita-cerita yang mana yang dekat di hati saya lah, iaitu cerita-cerita tentang keupayaan wanita. Contoh macam Kartini, is it? Yes. Kartini. There is one ada cerita tapi yang ni Tamil story, Tamil film lah, I tak ingat nama film tu, tapi dia menceritakan tentang panglima, seorang panglima wanita dari kalangan wanita India zaman, I think it is based on a real story as well. So yang itu pun dia macam mana dia dilatih daripada kecil oleh ibu bapa dia menjadi seorang yang wanita yang lain daripada adik-beradik perempuan dia yang lain. Dan akhirnya dia berkahwin. Dia berkahwin dengan seorang raja, kemudian raja itu meninggal dan dia sendiri menjadi pemerintah akhirnya. Walaupun lepas tu dia berperang lah, ada perang. Tapi maksudnya cerita-cerita macam tu. And actually Kak Wan, my idola is actually Sayyidatina Aisyah. Sebab saya rasa Sayyidatina Aisyah ni sebagai seorang wanita muda ketika itu, dia berkahwin dengan Rasulullah. Kemudian setelah Rasulullah meninggal, dia menjadi wanita yang menerajui tentera perang kan, menentang Muawiyah. Seorang wanita yang berilmu. So this is the kind yang because I learn from the film lah, macam mana wanita betul-betul ni. Dan saya memang, itu di antara filem-filem yang saya selalu tengok lah. Betul. Saya rasa tak boleh nafikan bila kita akan suka filem, novel,
tulisan lagu semua yang dekat dengan hati kita lah. Sebab tu kadang-kadang bila kita nampak atau kita dengar satu lagu yang kita suka, ni lagu aku ni, lagu saya, padahal bukan kita nyanyi, bukan, you know, you rasa dekat dengan lagu tu lah. itu memang betul lah. Tu lagi-lagi terang kalau nak cerita di Asia Tenggara, dia memang macam gitu, kita rasa dekat. Dan dia akan berbeza-beza lah, kalau macam orang yang suka melawak atau suka orang yang memerlukan lawak, dia akan suka filem lawak kan. Ada orang dia suka balada, dia bukan jenis yang suka lagu rancak dan sebagainya kan. Mungkin itu satu benda yang kita boleh apply dalam kita punya kerja sebagai satu parti politik yang lebih merakyat. Sorry, interlude sikit sebab Fahmi pun ada selit kan, kita pun selit sikit lah, insyaAllah. Okey, kawan. Ini soalan daripada ahli parti sebenarnya. Tips untuk kebahagiaan rumah tangga antara kawan dengan pasangan atau Dato' Sri Anwar Ibrahim. Tak senang tau kahwin dengan Anwar. Tak sebenarnya kita balik kepada berapa tahun dah? Dia jadi menteri Anwar. Oh, tahu ya. 45 tahun. 45 tahun eh. Okey, mungkin 3 tips lah. Tips tak ada lah, tak ada tips, senang aje. Redo aje, tak tender. There you go. Before that, terus pada tu, kawan teringat tentang satu insiden ya, bila kita tengok wayang ya. Masa dulu-dulu kita ada tengok wayang apa semua kan. Jadi bila anak-anak kawan tengok Titanic ya, masa tu Anwar menjadi menteri, dia bawa semualah, outrider, bodyguard, driver, semua pergi tengok filem Titanic. Jadi penuh satu teater tu kan. Dekat tu kita, even my cook yang tak boleh cakap tu kan, arwah lah, she's a deaf mute lah. Lepas tu kita pergi tengok Titanic. So keluar semua anak-anak Kak Wan menangis. Menangis lah, kesian Jack mati, pasal Paul lah mati, semua-semua apa semua tu. Lepas tu bagi kat Mak menakan Anwar. Dia kata, tu sedih, ni kami ni tak menangis, tak habis mungkin menangis lagi daripada Sanggem. Sanggem tiga penjuru. Kasih lah. So apa je, ketawa lah. But just on the memang serious side, kenapa entertainment industry is very strong dekat India. Kita ada Bollywood semua kan. Dan ini di, walaupun India ada, minta maaf cakap lah, kita ada kesenjangan antara yang miskin dan yang kaya. Tetapi untuk mereka-mereka yang miskin, mereka dalam erti kata dalam 10 rupiah atau I don't know how much, satu tiket, dalam beli satu tiket itu, filem itu 3 jam dia rasakan escapism. Jadi kalau filem di India kurang pada 3 jam riot. Betul. Pasal for that amount of money you masuk dalam cinema sejuk apa semua kan, you tinggal you ni. Dia tengok wanita cantik, hero pun handsome. Lepas tu lari sana berlari sini, belah pokok, the good and the, yang mana yang hero akan menang, lawan sikit-sikit orang jahat, that sort of thing. It's the same thing, tetapi memberikan satu escapism lah, rasa senang dan mudah untuk kita teruskan dalam suasana kita dalam kesusahan. Faham, betul. Itu memang satu benda yang kita tahu lah terjadi dekat India ni, boleh riot tu. Kalau pelakon dia bawa, pelakon kegemaran dia bawa satu watak dan watak tu mati, riot, dia bakar panggung wayang tu kan. Okay, kita dah kesutukan masa, jadi mungkin a very quick question untuk Fahmi dengan Dr. Zaliha. Fahmi, kita ada on record you mengaku yang you city zoners. Adakah ini betul, dan kalau betul, what is lagu kegemaran oleh Dato' Siti Nurhaliza for you personally? Saya jelaskan sedikit konteks waktu itu. Ramai orang mengagung-agungkan Taylor Swift. Saya punya PTTK saya.
diorang mengagung-agungkan Taylor Swift, tapi bagi saya kita patut lihat kepada talent-talent kita. So dalam parlimen, saya cuba nak sampaikan message, tapi I was interrupted by the deputy speaker sebab dia salah dengar apa yang saya cakap. So saya kata daripada kita jadi Swiftie, lebih baik kita jadi City Zona. Yeah, I'm more partial to be a City Zona. Jadi itu konteksnya. Tapi timbalan speaker he heard something different. Saya of course Chinda is one of the highest to me lah one of the best lagu yang seninya sangat-sangat tinggi lah. Kan? Dan that is one of my favorite, my personal favorite. Setuju tak yang Taylor Swift ni sebenarnya Siti Nurhaliza untuk Mat Salleh? Boleh setuju. Kontroversi. Siti Nurhaliza. Siti Nurhaliza. Okay. Okay, baik. So ada Taylor Nurhaliza. Baby, siapa dia? Taylor Swift tu? Dia kawan tak dengar lah Taylor Swift apa. Untuk kawan, okay, irama dan lagu best ever. Dia untuk wanita-wanita Mat Salleh ada satu usia ni, dia sama level macam Siti lah. Tapi pada sebelah sana, bukan sebelah sini. Satu hari insyaAllah dia akan ada satu collection album yang hebat macam Siti. InsyaAllah Taylor Swift, insyaAllah. Satu hari dia boleh sampai level tu. Dr. Zaliha, mungkin one last question for you. Apa nama ni, kalau doktor tak terlibat dalam politik, doktor masih jadi sebagai seorang doktor dalam bidang perubatan ataupun mungkin ke tempat lain atau kerja bidang lain? Kalau saya bukan menteri, bukan ahli politik, saya tetap jadi doktor because that is my passion. Menolong orang tu memang satu kepuasan lah sebenarnya. Jadi betul, bila duduk dalam politik dia ada persamaan itu. Dan I think that's why I kekal lama lah duduk dekat dalam politik ni. Yeah. Okay, alhamdulillah. Producer dah macam ini, so masa kita dah habis. Okay, kita ucapkan terima kasih kepada panel kita, kawan Dr. Zaliha dan juga YB Fahmi Fazil. Kita terima kasih, kita bagi tepukan kepada our guest, terima kasih banyak-banyak. Okay, jadi itu tamatlah sembang santai buat kali ini, edisi khas Kerusi Biru sempena 25 tahun. Terima kasih kawan. Dan insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Madani. Terima kasih. Assalamualaikum.